jaga. Slow. Mana? Macam mana nak? Anak kan datang tu. Allah. Mana? Ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alright guys. Hari ni casting Haruan lagi. Dekat rumah je. Dekat rumah je. Dah bawa balik aja. Sini duk nampak pun. Aku main dengan Abang PJ Jerung. Kau buat kau dapat. Kau buat orang lain dapat. Orang mampu. Hari ni aku casting Haruan menggunakan salamander. You kot. Salamander daripada Power Froggy. Pergi taibai apa pergi depan. Soprok sawadi nak kecil tu. Soprok ni tak lekat apa. Tukar salamander. Putih-putih melati. Tak melati dah Balik bang buang timah dah sikit bang. Salamander ni banyak ekor ni, salamander putih ni. Berbaloi beli. Hei. Curut. Hei, kita dah ready nak sentak. Malah tak kena. Okay. So frog dia tak mau balai, dah tukar tengok pakai spinner bait. Dia tukar pakai spinner bait tengok. Mana tahu kok dia nak balas kan. Kita try pakai spinner bait pula. Spinner bait. Mana tahu kok kalau dia nak balas. Ayat tu Kasim. Kok kalau. Tu sorry tu. Jangan marah tu. Itu kan. Kita try tengok. Mana tahu kan. Terjun.
buka balik pakai salamander. Okay, balik Froggy salamander. Sai hô. Ui, sai hô. Oh, aku tak pasti aku nak kena pi kok. Balas tak balas belakang kereta. Kita nak try dulu. Itu kalau dapat sai hô. Okay, fish on. Fish on. Fish on. Alhamdulillah geng. Good size petang tu. Cantik lah. Padu lah. Aduh good size petang ni. Alhamdulillah. Ada juga. Okay. Buat tengok aku pakai. Ni aku menggunakan power Froggy salamander. Tengok. Memang mencakok lah. Alhamdulillah ada agak rezeki. Mantap. Ingat kan besar? Cik, boleh lah. Good size lah. Tak idaman lah. Tak, bukan size idaman lah. Tapi good size juga lah. Mantap lah. Jom, try lagi. Tak lekat je. Tak lekat geng. Tak lekat. Tak tahu lampu nampak ke tak. Sebab ni ada tebing. Kalau tak nampak tu sorry je tu. Sesi penyampaian hadiah. Macam mana bang? Okey tak? Okey. Tamatlah sudah sesi casting petang ni. Alhamdulillah boleh juga sekok. Janji tak kopau. Janji tak kopau. Tu yang penting. Okey guys, kepada yang berminat dengan soft rock daripada power Froggy, hampa boleh check link di description bawah. Tu boleh check kat Facebook Rahim Aziz Shah Power. Situ hampa boleh tahu tentang power Froggy ni. Okey.
Dan jangan lupa juga, jangan lupa like, jangan lupa share dan subscribe channel ni untuk video yang seterusnya. Okey, bye bye.